Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafaa wa salatan wa salaman ala ibadihi alladheena istofa wa ba'd. Muslimin muslimat in rahmatillah sekalian bertemu lagi kita di dalam siri Sejenak bersama Kalamullah. Episod kita pada kali ini kita akan membicarakan surah yang ke-35 dalam Al-Quran yaitu surah Fatir. Sebuah surah yang diturunkan di Mekah mengandungi 45 ayat. Secara umumnya dalam surah Fatir Allah Taala menceritakan tentang kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala yang menciptakan makhluk daripada malaikat, jin, manusia, alam semesta dan segala macam ciptaan Allah Subhanahu Wa Taala yang lain. Begitu juga Allah Taala memotivasikan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang mendapat tentangan ataupun penerimaan yang tidak baik daripada golongan kafir Quraisy terhadap dakwah baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam begitu juga Allah Taala menasihati Nabi dan para sahabat agar senantiasa bersabar di dalam segala macam ujian yang dilalui dan juga haruslah berpegang teguh dengan Al-Quran dan yakin dengan janji Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan di dalam Al-Quran begitu juga Allah taala menceritakan dalam surah ini bahawasanya setiap manusia ataupun setiap jiwa itu memikul dosa yang dilakukan masing-masing la -masing. yukallifullahu wala tazir wa ziratun wizra ukhra manusia itu tidak akan menanggung dosa orang lain begitu juga dengan pahala dan seumpamanya jadi secara umumnya Allah Taala menceritakan di dalam ayat pertama dalam surah ini iaitu alhamdulillahi fatiris samawati wal ard ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin masna wa thulatha wa ruba. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah menciptakan langit dan bumi dan uh, menciptakan malaikat dengan uh, beberapa macam uh, saiz ataupun besarnya malaikat itu Allah taala menambahkan uh, bagi makhluknya ini dua uh, sayap, tiga sayap, empat sayap dan seumpamanya itu itu untuk menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Allah taala menjadikan langit tujuh lapis langit begitu juga dengan bumi tujuh lapis bumi yang mana tidak ada orang tahu pun di manakah had yang pertama langit yang pertama ataupun bumi yang pertama itu di manakah hadnya itu tidak ada yang mengetahuinya melainkan Allah Subhanahu wa taala dan Allah taala menciptakan malaikat dengan uh, saiznya yang begitu besar sebagai contoh nabi sebagai contoh malaikat jibril yang Allah taala ciptakan mempunyai 600 sayap 300 di sebelah kiri, 300 di sebelah kanan dan seumpamanya daripada beberapa riwayat yang menyebutkan perkara ini menunjukkan bahawa Allah Ta'ala maha kuasa, maha hebat dalam penciptaan uh, makhluknya itu. Uh, Yazidullah, yazidu fil khalqi ma Ta'ala menciptakan manusia ataupun makhluknya itu Allah Ta'ala menambahkan pada mereka itu apa yang Allah Ta'ala kehendaki. Uh, Inna Allah ala kulli syai'in qadir dan Allah Ta'ala maha kuasa, maha berkuasa untuk menciptakan setiap-tiap sesuatu. Ma yaftahillahu linnasi min rahmatin fala mumsikalaha. Maka Allah Ta'ala menciptakan ataupun Allah Ta'ala membuka rezeki kepada seseorang, maka tidak adalah orang yang dapat menghalanginya. Wa ma yumsik fala mursilalahu min ba'dih. Kalau Allah Ta'ala menahan rezeki tersebut, maka tidak ada orang pun yang dapat uh, melalukan rezeki tersebut. Maksudnya, kalau Allah Ta'ala memberikan rezeki kepada satu orang, maka tidak ada orang pun yang boleh menahan rezeki tersebut. Dan kalau Allah Ta'ala menahan rezeki daripada seseorang, tidak ada orang pun yang dapat uh, menghalangi perkara tersebut. Uh, dan Allah Ta'ala itu maha kuasa, wa huwa al-azizul hakim. Ya ayuhannas udhkuru ni'matallahi alaikum. Wahai manusia, mukmin ataupun kafir, ingatlah akan nikmat Allah Ta'ala yang telah diberi, yang, yang Allah Ta'ala telah berikan kepada kalian. Hal min khaliqin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal ard. Apakah ada di sana selain daripada Allah Taala yang memberikan rezeki kepada kamu daripada langit dan bumi? La ilaha illahu fa anna tufakun. Tidak ada Tuhan lah melainkan Allah Subhanahu wa Taala. Maka bagaimanakah kamu boleh mendustakan perkara ini? Tidakkah kamu berfikir bahawasanya hujan yang kamu dapat nikmati daripada langit dan tumbuh-tumbuhan yang tumbuh disebabkan adanya hujan itu tadi itu datangnya daripada mana kalau tidak datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala dan setelah daripada kamu meyakini bahawa semuanya datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala maka kenapakah kamu menyembah patung berhala menjadikan tuhan lain menjadikan ada perantaraan di antara kamu dan Allah ataupun kamu dan Tuhan kenapakah kamu menyembah patung berhala yang kamu katakan ini adalah wasilah ataupun ini adalah perantara di antara kami dan Tuhan maka itu sebenarnya tidak boleh sekali-kali eh, mensyirik dan Allah Taala memberi peringatan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam di mana Allah Taala mengatakan sekiranya mereka mendustakan kamu wa ayyukazzibuka faqad kuddzibat rusulun min qablik sesungguhnya mereka yang sebelum daripada kamu juga menghadapi ujian yang sama itu adalah resmi para nabi dan para rasul didustakan oleh umatnya maka janganlah kamu bersedih wa ilallahi turja'ul umur dan kepada Allah lah kembali segala perkara. Dan Allah Taala memberi peringatan kepada manusia, ya ayuhan nasu inna wa'dallahi wa haqq. Wahai sekalian manusia, sesungguhnya janji Allah Taala itu pasti benar-benar berlaku. Seperti mana berlaku apa yang Allah Taala sebutkan di antara peperangan Rom dan Parsi, maka janji Allah Taala tentang adanya hari akhirat, adanya hari kebangkitan setelah daripada mati walaupun ianya tidak masuk akal oleh kamu, maka ianya pasti benar-benar berlaku fala taghurrannakumul hayatud dunya wala yaghurrannakum billahi alghurur maka janganlah kamu tertipu dengan kehidupan dunia ini di dunia ini kamu dapat melakukan apa sahaja yang kamu inginkan kamu dapat hidup dengan mewah dengan kesenangan yang kamu ingin nikmati maka ingatlah bahawasanya ini bukan ini tidak akan kekal abadi, bahkan ianya akan terputus bila mana kamu mati, dan setelah daripada kamu mati kamu akan dibangkitkan dan akan dihitungkan amalan kamu. Apakah baik ataupun buruk akhir akhir kamu itu tergantung kepada amal. Sekiranya banyak amalan baik maka surga lah kalau buat banyak amalan buruk maka neraka lah tempat kembali. Dan Allah Taala memberi peringatan, Allah Taala mengatakan. Inna asyaitana lakum aduwwun fattakhidhuuhu aduwwa maka sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu maka jadikanlah ia sebagai benar-benar musuh kamu dengan tidak mengikuti apa yang disarankan oleh iblis dan syaitan ini dan jadilah uh, seorang yang uh, tidak mudah terpengaruh eh, mempunyai prinsip uh, melakukan kebaikan dan menjauhi kemungkaran uh, dan Allah Taala mengatakan innamayad'u hizbahu liyaku min ashabis sair syaitan itu akan senantiasa mengajak manusia untuk melakukan kemungkaran supaya manusia ini semua nanti akan menjadi kawan-kawan akan menjadi mereka yang akan bersamanya di dalam api neraka. Marilah sama-sama kita menjadikan ayat ini ataupun surah ini sebagai satu iktibar pengajaran eh untuk agar senantiasa beringat-ingat untuk tidak melakukan amal buruk, tidak menjadikan dunia ini sebagai tempat akhir kita. Ini adalah tempat kita transit RNR sahaja. Kita akan meneruskan perjalanan yang abadi. Di dunia ini hanya kita hidup sepanjang uh, 60-70 tahun seperti yang disebutkan oleh Nabi. Maksimum 100 tahun. Kemudian kita akan mati dan kita akan dihidupkan nanti pada waktu yang mana tidak ada lagi mati. Nah, Mudah-mudahan kita menjadikan ini sebagai satu iktibar. Wa billahi lidayati wa taufiq. Wassalamualaikum warahmatullahi